So hello and namaste everyone. Welcome back in my new vlog, right? So today I'll like to welcome you to my new vlog. And so I like to be on the budget. So 11 budget, right? So be on the 11 budget. And there I'm like to talk about 12 budget. Wow, the lari pungu par, right? So I'm like to jump this. I'm like to I like jump this, right? The lari. And there it's a budget. I'm like to season, right? It's a. And there it's a mochu. And there kita I like to bakari call gar. Boleh raya saja, na. Dulu, kita orang pasir raya saja, kita ada sih. Anjara, saya juga tak kesan kita ada lagi. Beres, beres ni semua, na. Mau ni, saya baru. No, saat ini baru mau abah top lagi, sih, mau beres. So, saat ini baru finally, saya masih kita orang mah, I police lagi, na. Anjara, beres kita ada sih, agak saja, na. Anjara, saya masih istimewa pergi raya sih, mana, mana kita ada lah, abah I police top, mau beres. Finally, saya baru kita ada sih, I police saja, na. Introduction, anjir lah, na. Introduction, na. Isko best friend, na. So, saya baru pergi. So, I'm looking at this, I'm going to show you, right? What is it? It's a yard. It's a yard. It's a yard. I'm going to show you how to subscribe. So, finally, the car is here, right? Now, I'm going to go to the car. Let's go to the car. Last month. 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 Kalai? Kaya kara, pergi lagi samyamu. Saya kira. Ya ya, vlog mana? Ini kadi mana? Tadi lagi mana? Ini, amra thapli awak kadi mu? So, amra kira ada sih, bosi saja sah. Amra kira ada sih, bosi saja sah, na? Beri kala bandi, ani kau pun ada. Lah, jadi apa sih? Ani kadi mana? Tadi segera apa? Ani jangan sih, mau apa biar? Mau tagis sama le? Dilari tu kira biar. Bos kau mana? So, finally amra sih dulu mana? Ani sokin mana? Saat dia tu, kau beri dia kena sokin macam. Finally amra dulu mana? Finally guys, jadi saya ambil sahaja. Kadi baru ni utri sahaja. Abah, saya talk kos malah. Ambil kita ada sih. Okey, jadi sahaja. Ambil sih yang pihak sahaja. Dua-dua nak kita ada sih. Ambil sih pihak ni. Abah talk kos malah. Kami abah esin pergi ni sih. Muda baru sahaja. Orang ni awal sih entah. Ani ambil sih sahaja. Lepas pergi ni sih. Bukan barang yang dijual ni. Oh, psycho. Idea lah. Pok na. So kita hari ni aku bawa sahaja mana ni, na kita hari ni sebaran mau tiri kita indah juga, baru dah ambil tiri nala ya, mana kesan mana itu? Ambil tiri nala, mana sahih itu baru. So, mana kita hari ni ada sah? So finally, ambil sih jadi sih mana? Mana dulu ni, yuk kan, Bazar Road. New Bazar Road mana? Kalau mana, cuma lari ke arah disco saja. Oh, itu. Mana lari ke arah disco saja, kita hari ni kira bawa itu. Kak, wujud pipa ngah bos ni mana ke? Awe? Wujud pipa ngah? Sila ya, ni kipai? Kino, kau kau jatuh. Wujud saya kau sunna. Wujud niya bos ni next sin. Bos sunna tak kira sahaja bos ni. Siapa kau bila? So, kami ni sih ya, bintri bater ciri sahaja mana? Awak kami sih talker sahaja town hall jadi sih. अन्यथा आप एरिया का सब नंजे वायरल घर, वायरल घर, दिला आ रही है वायरल घर, ओए गाइस आ रही है सही, इतनी क्यों घर बना ना सही नहीं ताऊ ये ता, यो, तीनी मेरे जीवन में आए बनी इतनी को घर से ना बनाए ला, तो इतनी को घर से बनाए इंचो, तो साथ ये रहे ना, हमें जो अबर टॉप एरिया सीधे टाउन ऑल पुगे बसी ये यार देखिए वो बिस्वा बिस्वा सारे खाओ क्या रे साइको है इन्होंने फाइनली आई मेरे से उतरी साइको मैंने साथ यार अब आई मेरे से जान कौन रहे हैं जस फाइनली हाँ ऑनसी एकेडमी यार मैं करी यार कुंगुंग को क्या रे कुंगुंग स्कूल स्कूल है कॉलेज हो गया हाँ कॉलेज को यार गाड़ी में ना ये कॉलेज है ना ये स्कूल है यार। आई मी द एब्रेस। आई द एब्रेस है ना। चुम्मा। फाइनली आई मी द टाउन ऑफ लाइफ में जाके मैं ना। इतना करो इधर वन करते हैं ना। फेमस है नहीं बैठे रहता है यारी। फाइनली आई मी द आईपी की जाके मैं ना। ये ही रहेगा टाउन ऑफ। अंदर तब एरो आकर देखना So, I'm going to go to the house. So, I'm going to go to the house.
Mitra cikir ke sana? Ah, kita harus ya. Ayo, ambil aja mitra isak ini mana? Saya susah bila nak urusan saya. Kisah itu enggak? Ali tulis anu. Kita ada sih, ambil kita ada sih. Oh yang autograph di sini. Toko sama ada. Oh nomor berapa? Woi woi, nomor kau pasti jangan jadi ada. Ya sih, ambil nama lihat nomor nih unca ini. Ya nanti bang. Bobal sudah.
So, I'm in a chain, huh? Yeah, line my box to one area. Good morning, Alan. What kind of number of people are going to get out? So, I got a form of water. Finally, khaja pani aisakyo haina khaja ra parman patra chaiyo mero ma ta aen herna Oh,
त्यो भारु निकाल्दैन त भारु यसले जुस होइन के खाउँछ कति रुपियाँ हो 2000 दियो नि भारु एक सयको नोट देखाएर सो हाम्रो केटाहरू चाहिँ यहाँ फोटो खिच्दैछ होइन त्यो साथीहरू होइन मेरो मोबाइलको ब्याट्री पनि सिधिसकेको छ होइन मेरो मोबाइलको ब्याट्री पनि सिधिसकेको छ अब आजको लागि यति नै होइन तपाईँहरू च्यानलमा नयाँ हुन्छ भने लाइक गरिदिनु सब्सक्राइब गर्नुभएको छ भने सब्सक्राइब पनि गरिदिनु अब हामी छिटै अर्को भिडियोमा भेट्नेछौँ होप यू गाइज इन्जॉय आवर भिडियो बाई बाई